Perdana Menteri turut berkata Malaysia satu-satunya negara yang konsisten dan tegas mempertahankan perjuangan hak Palestin dalam sidang kemuncak ASEAN. Jadi kita suarakan dengan tegas, hormat hak rakyat Palestin, hormat nilai kemanusiaan, hormat hak asasi. Yang Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu Antonio Guterres, dia menyambut dengan menyatakan bahawa hal ini akan diperpanjang. Dia juga sebut bahawa kerajaan Arab Saudi akan mengambil inisiatif dan saya telah minta Menteri Luar supaya kerjasama dan berikan sokongan kepada inisiatif tersebut untuk mengadakan sidang di New York tatkala kita bersama dalam persidangan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk menekankan keperluan negara-negara Islam dan Eropah mengambil keputusan yang bijak menangani masalah Palestin.